kemalangan semalam boleh dikatakan sebagai satu kemalangan yang memang to say it's a freak accident also is not entirely true, but it was very very unfortunate. Amat malang sekali semalam. So kita akan ingatkan kepada semua pasukan-pasukan basikal di Malaysia untuk utamakan keselamatan, terutamanya keselamatan di jalan raya. Kita akan minta kerjasama daripada pihak polis dan sebagainya supaya kawasan-kawasan kemalangan dan kawasan-kawasan tertentu, terutamanya bila ada acara, dapat kita melindungi pelumba-pelumba basikal kita. But in the case of yesterday's accident, saya rasa bukan salah peraturan ataupun SOP, it's just a very unfortunate accident. Saya telah pun memulakan proses ini. Saya dah tulis surat ke Datuk Bandar Kuala Lumpur dan juga kepada pengerusi Perbadanan Putrajaya untuk kita kaji sama ada kita dapat sediakan laluan khas untuk basikal. Ini boleh membantu siapa-siapa yang nak naik basikal di dalam bandar KL dan juga Putrajaya buat permulaan, dan ini sudah pasti akan membantu dari segi aspek keselamatan. Jadi saya masih lagi menunggu maklum balas daripada DBKL dan Perbadanan Putrajaya sama ada mereka dapat bantu KBS untuk mewujudkan laluan khas bagi basikal.